Inspirasi Inforia Islami Alhamdulillah waktu ini kita bersiaran Untuk perkongsian dunia ekonomi Yang mana anda boleh saksikan secara terus juga Secara langsung di FB IKIM FM InsyaAllah Dan seperti yang saya war-warkan tadi Kita akan bersama dengan tetamu kita Minggu lepas dah bersama Dan kali ini dibawa sekali lagi Untuk bersama dengan sahabat pendengar Saya alu-alukan kehadiran yang berbahagia Profesor Madia Dr. Hawati Janur Berkaitan Ketua Kluster Keuangan Pusat Pengajian Pembangunan Inklusif dan Lestari Fakulti Ekonomi dan Pengurusan UKM Universiti Kebangsaan Malaysia. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam <tuh> warahmatullahi wabarakatuh DJ Yati. Sihat doktor? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan saya harap dan yang percaya juga sahabat-sahabat kita kewangannya pun semakin sihat sebab yeah. minggu lepas kita tentang kewang, kesihatan kewangan dan kali ini yeah. bila dah sihat kita nak tahu pula celiknya tu bagaimana tahapnya kat mana ah, dan hari ini kita nak tahu tentang kenali ah, tahap celik kewangan kita insya-Allah bersama dengan uh, doktor uh, dalam kurang lebih 30 minit ini doktor mungkin di awal ini ni boleh berikan pengenalan apa yang dimaksudkan dengan celik kewangan itu sendiri Silakan doktor okey terima kasih DJ uh, DJ YT ya. okay. bismillahirrahmanirrahim uh, terima kasih kepada DJ yang bertugas DJ Nurhayati Paradi okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat. dan selamat tengah hari diucapkan kepada semua pendengar Ekim FM inspirasi inforia Islami diharapkan agar kita semua dalam keadaan sihat sentiasa untuk meneruskan tugasan harian kita dan semoga kita semua dikurniakan ke kecemerlangan uh, hidup di dunia dan di akhirat okey diberkati kehidupan kita dan diridai Allah Wa amin okey okay, untuk pengenalan ya Um, minggu lepas kita dah berkongsi sedikit ya mengenai dengan amalan menabung dan sihat kewangan Okay, dan kita tahu um, amalan menabung uh, rendah dan salah satu antara sebabnya ialah mungkin disebabkan oleh kurangnya kesedaran ataupun ilmu mengenai pengurusan kewangan itu ya yeah. okay jadinya um, harapnya uh, untuk minggu ni uh, semua pendengar di di luar sana okay, dah meningkat ya yeah, semakin meningkat ya yeah, dia punya tahap kesihatan kewangan masing-masing insyaallah amin mana okay. yang demam-demam kewangan tu mungkin dah kurang-kurang demamnya ya okey dan uh, kita nak cakap hari ni mengenai celik kewangan pula baik. okay? so dalam celik kewangan ni antara topik yang dalam tu uh, merupakan juga ilmu ya yeah sebab tadi kita kata kalau kurang menabung tu sebab mungkin kurang ilmu. Tu itu yang dikaitkan dengan topik kita hari ini ya. Mm. Okey. So um kita nak bercakap mengenai celik kewangan ni. So intipati apa yang kita nak bercakap adalah mengenai sama ada kita ni celik ataupun rabun kewangan. Okay, rabun tu bila kalau adalah rabun-rabun kewangan tu sikit, ha. nak tahu lah rabun tu rabun jauh ke, rabun ha. dekat ke Dan power dia berapa Ya, ya power berapa, rabun warna ke, ada kan, ha. rabun warna kan ha. Selam ah, okay, ah, nah. Kelam, macam tu kan, kelam-kelam ha. ah, kewangan macam tu Kelam-kelam ah. <laughs> kelam kewangan Okay, dan um, kemudian... Uh, sekiranya so, pula rabun tu dalam aspek uh, celik kewangan yang mana satu sebab nanti saya akan terangkan ada tiga aspek uh, celik kewangan ya yeah. mm -hmm. uh, aspek yang yang utamalah hmm. right dan uh, selain daripada tu kita juga akan merungkai uh, beberapa persoalan-persoalan yang meliputi apa dia celik kewangan ni hmm. sebab saya rasa semua orang nak tahu juga uh, secara detailnya secara mendalamnya apa hmm. celik kewangan ni kan hmm. kemudian kenapa penting sangat adanya celik kewangan ni dan kalau kita tak ubati kita punya rabun kewangan ni apa implikasi dia dalam hidup kita kesan dia apa kesan dia apa Aa, so Allah itu Allah. yang kita akan kupaslah hmm. dalam kita punya perkongsian hmm. pada hmm. tengah hari ni ya. eh yeah, so yeah. yang tadi kita bercakap mengenai celik kewangan ni ya so celik kewangan ni dia mm, kita melihat kepada keupayaan seseorang individu itu sendiri ya so dia ada beberapa komponen penting ya dalam dalam dia punya definasi itu sendiri mm -hmm. satu kita bercakap mengenai kemampuan untuk mengetahui menyedari ataupun memahami urusan kewangan itu hal ehwal kewangan keputusan kewangan mm -hmm. kita nak berbelanja macam mana kita nak mendapatkan pendapatan kita macam mana so itu sekadar Ber, berkemampuan untuk tahu okay? so bila dah tahu ilmu kewangan ni, seterusnya pula, kita mampukah atau berupaya atau tidak untuk mengaplikasikan ilmu tu dalam kita punya keputusan kewangan kehidupan kita seharian. Hmm. So biasalah kita bila kita bercakap mengenai ilmu ni mestilah ilmu dan amal. Betul. Kalau dan ada ilmu tak ada amal hmm, susah juga apa -apa. kan. Ha nah, tak boleh tak hmm. jadi apa tak berkatlah ilmu hmm. tu ya. Okey kurang berkatlah. Ha nah, okey. Dan lagi satu Kenapa kita nak tahu... Kenapa kita nak aplikasikan... Untuk kita mencapai matlamat kewangan kita... So bila mencapai matlamat kewangan tu... Biasanya ke arah kesejahteraan kewangan... Hmm. So harap-harapnya apabila kita dah tahu... Kita dah applykan yang bagusnya... Dalam keputusan kewangan kita... Kita dapat mengecapi kebebasan kewangan... Bebas hmm. dari hutang... Aa, duit sentiasa ada bila nak berbelanja... Bila hmm. diperlukan... Itu semua adalah... Uh, apa yang dimaksudkan dengan kesejahteraan kewangan? Hmm. Yeah? Okey. Lagi satu, kalau kita melihat definasi yeah, yang diberikan pelbagai definasi. Tetapi kalau kita melihat intipati utama ya yeah, uh, pelbagai definasi celik kewangan ni, uh, kalau kita lihat uh, definasi yang diberikan oleh Organisation for Economic Cooperation and Development hmm. (OECD), yeah, dia memberikan tiga komponen. Ya, tiga komponen utama yang saya cakap tadi lah Apa dia komponen utama yang dalam cerit kewangan ni Satu, ilmu pengetahuan itu sendiri Skill mm -hmm. ya, The knowledge Kemudian yang nombor duanya adalah Kita punya sikap kita Attitude ya. Dan yang ketiganya adalah Mengenai kita punya gelagat Tingkah laku sebab kadang-kadang bila kita lihat kajian ya ada yang yang melihat mendapati bahawa walaupun kita ni tahu walaupun kita punya sikap tu bagus tetapi tak semestinya kita uh, dia ke dalam, kita pentingkah tingkah laku dia. Hmm. Apabila kita membeli ke, mungkin kita terlupa ataupun kita ikut-ikut orang ke, macam itulah. lah hmm. Dalam uh, usaha untuk membeli, buat keputusan membeli itulah. Hmm. Okay? Alright. Um, so kalau kita nak tahu lebih lanjut mm -hmm. ya mengenai komponen-komponen tu kalau yeah. boleh kita gariskan sebelum yeah. kita nak berhenti rehat dulu doktor eh ha, right? kita boleh, boleh. sikit-sikit ha, ha. kita mari do doktor bernafas sikit <laughs> dan untuk anda akan dengar jangan ke mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami Kembali bersiaran meneruskan lagi perkongsian menerusi dunia ekonomi bersama dengan kita di Konti. Kita ada siapa? Kita ada yang bahagia Profesor Dr. Uh, Profesor Madya Dr. Hawati Janur, berkenaan ketua kluster kewangan Pusat Pengajian Pembangunan Inklusif dan uh, Restari, Fakulti Ekonomi dan Pengurusan uh, Universiti Kebangsaan Malaysia. Cerita tentang uh, tahap uh, macam mana kita nak kenali tahap cerdik uh, cerdik kan. Tak Cer lama lagi kita kena buat juga kan. Cerdik kewangan. Uh, ini celik kewangan kita kan tadi uh, masa off air uh, Doktor sebut tentang bagaimana kehidupan kita ni kenapa kita kena macam rasa tak seronok dengan ekonomi. Ekonomi ni bermula buka mata tidur pun dah berkaitan dengan ekonomi. Doktor kata apa? Kipas angin yang berpusing tu pun berkaitan dengan ekonomi tau. Masya Allah rasa macam nak duduk dalam gua Doktor. Tapi <laughs> Masya Allah terima kasih banyak hari ni kita kongsikan tadi Doktor dah cakap tentang pengenalan bagaimana kalau kita ni ada simptom-simptom rabun kewangan, kabur-kabur kewangan kita dan sebagainya. Dan Doktor sentuh juga tentang komponen-komponen yang perlu ada. Uh, dalam keuangan kita mungkin doktor boleh sambung lagi doktor uh, antara bagaimana komponen-komponen yang doktor nyat nyatakan tadi tentang ilmu pengetahuan tentang sikap attitude kita tentang gelagat behaviour apa kebiasaan kita amalan kita itu memberi kesan kepada keuangan kita sebenarnya doktor Terima kasih DJ Yati Berkenaan dengan komponen ya, Tiga komponen utama tu okay, uh -huh. Bila kita mengurus kewangan kita Kita kena kenali diri kita Sama ada kita ni dalam tiga-tiga komponen tu Kat mana diri kita Kelompok okay. mana kita? Kelompok, kelompok tu ada tiga-tiga tu Sebab kena itu dia. yang menjadikan dia celik kewangan tu okay. ya. Dan setiap satu tu kalau kita kenali InsyaAllah kita boleh mengurus kewangan kita dengan baik okay. Bila kita bercakap dengan pengetahuan ya, so Pengetahuan ni dia mudah je Kita pergi belajar kita dapat ilmu okey dan dia punya ilmu tu ada pula tahap dia tahap uh, celik kewangan yang rendah Celik kewangan uh -huh. yang sederhana, celik uh -huh. kewangan yang tinggi. Uh -huh. Jadi,nya bila kita nak mengukur tu, dia ada beberapa soalan uh -huh. yang kita boleh uh, tanya untuk kepada individu kan nak tahu tahap mana. Ah. Jadi biasanya kalau uh, dia punya tahap pengukuran tu antara negara berbeza, eh. oh. sebabnya uh -huh. kalau kita tanya soalan yang sama di Jepun dengan di Malaysia, mungkin di Jepun soalan tu senang untuk rakyat dia. Kat Malaysia mungkin susah sebab Kampil -kampil tahap teknologi tak. kita, tahap pendidikan ah. kita, tahap uh, kita punya pendedahan rakyat kita kepada IT pun satu ah. hal juga. Itu ah, ada ada itu. implikasi juga dia dia ada implikasi juga. dia. Hmm. Ha, dia tak boleh kalau kita nak gunakan satu soalan untuk semua mm -hmm. individu di dunia ni tak boleh tak macam boleh. tu. So ah. kita kena tengok dia punya Baik. tu. Baik. Baik. Dan untuk tahu tu mm -hmm. biasanya lah kalau kita tanya soalan contohnya seperti tahu ketidak mengenai inflasi, ha, kita tak tanya Direct lah kita tanya harga naik harga tu hmm. macam mana inflasi ha, tak ada tak, tak tahu juga pendapatan ha, inflasi tak kan? tahu juga ha, so kan ah ha, ha. macam tu jadinya ada soalan-soalan dia so ada tahap soalan yang basic tu memang kita tanya dan kalau yati nak tahu soalan yang rasa yang, yang tinggi sikit tu rasanya macam soalan macam mana ya okey hmm. kita tengok hmm. biasanya kalau soalan yang tinggi tu yang memang rakyat Malaysia suka sikit nak menjawabnya adalah soalan-soalan mengenai Risiko, Tahap risiko Dan juga Kalau kita cakap pelaburan saham, saham uh -huh. Ataupun pelaburan dalam bond Pasaran kewangan ni lah uh -huh. Sebab tak ramai yang Didedahkan Kecuali mereka dah melalui Dalam kursus-kursus yang mereka belajar Di sekolah uh -huh. ke di universiti ke kan. Maknanya ini perlukan uh. kepada Pendidikan yang formal jugalah yeah, Untuk betul, mengetahui sampai uh. tahap yang tinggi tu Ya yeah. kan orang cakap bond tahu, Orang cakap uh -huh. bursa oh, Bursa, uh, bursa Malaysia uh, baik, Betul baik, baik, baik. Uh. Maknanya tu tahap yang Untuk pengetahuan Bisa, lah Pengetahuan uh -huh. yang tahap tinggi Ya yeah kan ha, so itu. Uh -huh. Kalau kita bercakap mengenai sikap ya. Sikap ni dengan gelagat ni adalah very subjektif ya. Susah kita nak mengukurnya seta sebabnya setiap orang ni dia punya latar belakang dia berbeza. Uh -huh. Kan? Pengalaman hidup dia mencorakkan dia punya sikap tu dan juga dia punya gelagat membeli, membelanja, menabung, itu semua tu. Jadinya agak sukar kita nak mengukurnya menggunakan soalan-soalan yang kita bentuk dan dia kena kita kita design dia in such a way that kita kena tahu profil responden tu dulu macam mana Kan? Hmm. So kalau kita tengok kepada sikap lah contohnya Sikap tu sama ada kita punya amalan Kita biasanya perempuan eh, kan sikap kita Tak boleh nampak tudung baru dalam pasaran nak beli je kan Walaupun warna uh, sama Ya yeah, betul Tengok-tengok balik, bila balik rumah Tengok dah ada dalam wardrobe kita kan Begitu juga kasut kan Tengok kasut baru Oh cantik ni kita nak beli So kita punya habit kita Kita punya sikap kita Memang nakkan benda baru kita nak beli macam tu kan hmm. uh, Kemudian kalau lelaki sama jugalah kalau ada kereta baru di pasaran ke hmm. ha kalau ada jam ke kan hmm. jenama yang terkini Bentuk ke Bentuk sport dream lain pula ya hmm. betul ha. okay. so itu adalah sikap kita sama ada sikap right. kita suka berbelanja macam itu ataupun suka menyimpan ke ataupun suka ikut-ikut macam tu Trend, ikut trend. Dan sikap ni kalau kita lihat dan juga gelagat ni, yati uh -huh. saya suka eh kalau nak kaitkan dengan kalau dipanggil uh, satu teori biasanya uh -huh. dalam teori ya. Eh. Uh -huh. Sebab minggu lepas pun saya cakap mengenai teori dan minggu ni juga saya bawa kepada satu teori juga. Uh -huh. ya. Dia panggil herding behaviour. Herding behaviour ni adalah uh, satu teori yang kita biasanya kita menggunakan dalam kajian mengenai uh, saham ya, hmm. bagaimana kita nak melihat kepada tingkah laku uh, pelabur pelabur saham ni. Hmm. So herding behaviour ni kita ambil daripada kalau kita lihat ya penggembala kambing. Hmm. Selalunya kambing-kambing ni dia akan ikut ketua dia. Apa ketua dia buat? Kalau ketua dia pergi panjat bukit yang ah, dia punya anak-anak dengan kumpulan dia semua ikut ketua tu so, ha, nak tu pengembala kambing kena tahu yeah, mana ketua. Ya, ha. mana ketua dia. Ha, macam tu jugalah kalau kita terjemahkan dia ke dalam gelagat kewangan ni. Kadang-kadang uh -huh. kita tengok uh, siapa kita punya, punya BFF kita nak ikut eh, kita nak ikut dia berbelanja. Kadang dia, kita tengok juga siapa kita punya rakan kita atau guru kita. Bila dia beli je kita tengok dia beli apa Kemudian kita ikut hmm. ha, Macam tu jugalah Macam advisor tu. lah jadinya ha, Betul? Okay. Ha. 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 Ikut tengok ha. trend dia ikut siapa Tengok trend dia siapa ha. Kalau kita nak ikut-ikut lah Kan ha. macam tu So kita tengok Adakah kita ni tergolong dalam yang Termasuk dalam herding behaviour tu Ikut-ikut Kan Sebab herding. selalunya kalau kita lihat Kalau kita dah ada handbag kat rumah Kalau kawan kita beli handbag Kita mungkin tak terkesan hmm. ha. Tetapi ada pula kita Kalau kita herding behaviour tu kita tengok orang beli kita pun nak beli. Eh, hmm. seronoknya tengok orang beli kita ikut pula nak beli. Ha, so itu adalah amalan untuk ikut-ikutan hmm, kan. Hmm, so hmm. dia akan memberi kesan juga kepada kita punya pengurusan kewangan kita. Hmm, hmm. Dan satu lagi kalau kita nak lihat ya kita punya diri, kita perlu mengenali uh, sama ada diri kita ni impulse buyer ataupun compulsive buyer. Maksud ya? dia? Maksud dia kita beli, bila nampak je benda macam tu, kita nak beli. Tak ada asal perancangan ni sebelum. Nampak, nampak, asal nampak yang berkenan, kalau let's say lah, kalau hmm. kita kata, kita suka warna merah, ha? handbag hmm. merah. Nampak je handbag merah, tak boleh ni. Nak juga, uh, impas bayar macam tu, terus oh. je nak beli. Oh, tak ada perancangan, buy. macam tu kan. Uh -huh. uh, so, itu nak explain pasal gelagat. Dan uh -huh. saya nak uh, juga um, mengaitkan dengan apa pakar psikologi kewangan kata Dengan gelagat kita tadi tu Pakar okay. psikologi kewangan yeah. psikologi Pakar psikologi kewangan. Dia yang berkait dengan kewangan, kewangan. saja Dia dia menerangkan bagaimana uh, individu ni punya gelagat kewangan dia Kenapa Baik. jadi sedemikian hmm. So pakar psikologi dan juga pakar sosiologi So dia ada um, hmm. ada beberapa dapatan kajian dia Saya just uh, ambil dua lah Ya, dua yang pentingnya. Hmm. Sebab berkait dengan apa kita punya Topiknya. kita punya topik kita pada hari ini ya. Yang pertama ni sikap dan gelagat kita ni banyak dipengaruhi oleh latar belakang kita, budaya kita, kita ni perempuan atau lelaki, okey Kita Jadi punya tahap pendidikan dan juga kita punya Ahli keluarga, terutamanya parents. Ya yeah, mm -hmm. ibu bapa, sebab ibu bapa mendidik kita dari kecil lagi, mm -hmm. kan kalau daripada kecil, kita biasanya menabung, insyaAllah bila dah besar pun, kita pun mm -hmm. amalkan mm -hmm. perkara yang sama, InsyaAllah. kan so itu dia, dan uh, juga faktor sosial yang dikeliling kita mm -hmm. yang macam tadi itulah, yang herding behaviour ikut-ikutan, mm -hmm. kalau kita punya rakan-rakan kita nak membeli kita pun ikut sama, walaupun kita tak memerlukan perkara benda tu kan, mm -hmm. uh, so itu dia punya tingkah laku, dan satu lagi, saya nak kaitkan juga dia punya gelagat. Um, um, gelagat kewangan individu ni kaitkan dengan salah satu organ yang Allah Taala kurniakan kepada kita subhanallah eh, ya hati yang Allah Taala beri satu organ dalam kepala kita dalam otak kita ada satu bahagian dinamakan insula. insula. So insula ni dia terangsang apabila setiap kali kita buat uh, satu tingkah laku yang kita rasa kurang enak. Kalau macam contohnya kita pergi ke kedai, kita uh, kita makan rasa macam makan tu mungkin kita expect harga dia ma macam RM20 uh, ke. Hmm. Tetapi bila kita bayar dia jadi macam RM100 ke. So uh, itu kita punya pengalaman yang kurang enak lah kat situ. Hmm. Jadinya itu akan trigger kita punya insula Dan insula ni berperanan setiap kali kita rasa kurang enak tu dia trigger. So, hmm. maknanya supaya kita beringat. Kita Beringat kita serik, ha, serik. Kita serik lah macam tu ha, Kita tak nak lagi pergi kedai macam tu Tak nak hmm. lagi order menu yang macam tu hmm. ha. So, maknanya serik daripada Kita punya pengalaman yang lepas So, itu dia insula. Hmm. Dan mengikut kajian Makin insula ni dirangsang Makin lebih uh, individu tu uh, Tendensi dia kepada berjimat Ah, hmm. uh. Sebaliknya berlaku apabila kurang trigger ni tadilah kan. Hmm. So dia lebih kepada nak berbelanja besar hmm. macam tu. So itu yang kita katakan rumusan kajian tu dia kata individu yang mempunyai lebih aktiviti unsur lah dalam otak dia akan lebih memiliki habit menyimpan daripada berbelanja. Okay. So, Tapi itulah dol misi orang kata doktor hmm. akanlah semuanya nak kena serik dulu baru nak berjimat kan. Ha. Yeah, betul. Ah. Ah. Tapi kita kita simpan dulu kan. Doktor sambung lagi doktor. Ha. Ah. Ah, Okey. Ah. Dan um, mungkin yang um, kita ya tanya-tanya juga ah. ni kalau kita nak kaitkan dengan nafsu nak berbelanja. Ya nafsu berbelanja. Macam mana nak mengekang nafsu ni? Ha. Ah. Ah. Ada Akad. tak formula Kan ada, uh. Dia tadi kata lah Kan uh. lah kena tunggu serik dulu Baru Betul. nak mengekang nafsu uh -huh. kita uh -huh. Doktor uh. So tengok Apa formula dia yang kita boleh guna Okey Saya Kaitkan Dia punya Nak mengawal nafsu ni Dengan konsep 3M Ada eh. uh, 3M uh, 3M uh -huh. Senang nak ingat uh -huh. Satu Bila kita nak belanja tu Adakah Benda tu mesti kita beli Okey Ataupun perlu Perlu uh -huh. ke tidak uh -huh. Okey Kalau kita tak perlu beli Benda tu memudaratkan tidak Ha, hmm. Macam tu So itu mesti Yang keduanya adalah Kita tengok uh, Atau sekadar mahu saja yeah. hmm. Kalau mahu tak perlu Mungkin boleh lah Kita postpone ke pembelian tersebut ke Kan Lagi satu Tengok kemampuan Mampu hmm. atau mampu tidaknya ya. So 3M tadilah hmm. Mesti Mahu Ataupun mampu hmm. So kalau mampu tu Kita tengok jugalah hmm. Mampu Mungkin kita banyak lah Kita punya pendapatannya Duit dah banyak Saving dah banyak eh. hmm. Sekali kita mahu nak jugaklah beg warna merah tu semua macam mana tetapi mm -hmm. kena tengoklah balik mesti ke uh, mesti ke uh. perlu ke tengok dalam kita punya kabinet ataupun almari kita kat rumah dah banyak uh, bertingkat-tingkat kita punya beg eh uh. uh -huh. so uh, tak perlulah macam tu kan so mak maknanya bila kita membuat keputusan untuk berbelanja tu uh, kita tengok yang 3M ni ah mm -hmm. uh, macam macam tu so satu contoh yang saya suka um, menarik ya yeah, saya punya ni uh, untuk jadikan contoh adalah kita tengok yang keperluannya. Uh -huh. Kalau kita lihat seseorang individu tu dia mungkin dia sakit kaki, tak uh -huh. boleh nak berjalan. So dia perlukan wheelchair lah. Ya, yeah. dia perlukan wheelchair dan itu satu keperluan bagi dia. Kita tengok perlu. So bila perlu maknanya dia kena tengok kemampuan dia pula mm -hmm. sebab so, kita tengok wheelchair ni pelbagai ya eh? ada yang manual ada yang atas sikit mm -hmm. ada yang teknologi dia lebih tinggi sikit ya, ada yang mechanical, mechanical sikit mechanical. so kalau yeah. dia kurang mampu mungkin pada masa mula-mula ni ikut keadaan dia dia perlukan sangat wheelchair tu Jadinya dengan kemampuan dia, dia beli setakat yang dia boleh guna, setakat itu saja. Sehinggalah kalau ada mereka yang um, apa uh, baik hati, nak memberi uh, derma ke ataupun nak amal jariah, nak bagi uh, dia punya wheelchair yang baru ke, itu lainlah. Mm -hmm. okay? Dan bila dia punya tahap kemampuan dia mungkin lebih tinggi lagi, dia punya pendapatan dia mungkin meningkat lagi, ada dia punya wang lagi, mungkin dia boleh tukar kepada mechanical pula. Hmm. sebab kita lihat juga pembelian barangan ni ikut mutu dan juga harga dia. Adul. Kalau lagi tinggi dia punya kualiti, mekanikalnya, harga dia lebih tinggi. Hmm. Dan itu berkaitan juga dengan kita punya kemampuan. Hmm. So, maknanya kita melihat kalau mampu, tengok dulu kita mampu uh, kita hmm. kalau uh, benda tu perlu atau tidak. Hmm. Kalau perlu kita beli. Dan kalau sekadar yang kalau kita mampu tetapi kalau setakat mahu saja tidak memerlukan mungkin kita boleh fikir-fikirkan uh, semestinya, pikir tak semestinya ha, kita yeah, dapat, kan. tak semestinya kita nak beli kan ah, hey, ah, dia. alhamdulillah hmm. alhamdulillah mudah-mudahan hmm. dengan 3M tu dapat menjentik kita sebelum beli apa-apa sebelum tengok apa-apa tengok dulu kita mesti ke kita beli mahu betul-betul mahu ke yeah. ataupun macam mana ataupun uh, kita mampu ke tidak yang tu paling paling, paling besarlah untuk mampu ni paling mudahlah kan doktor kan rasa yeah. uh, macam mampu tak mampu untuk beli kan kadang-kadang yeah. okay. kalau memang kewangan tak ada memang tak mampu lah yeah. jadi memang terpaksa tinggalkan walaupun hati tu mau, okay. tapi mereka kadang-kadang mm -hmm. bila tak mampu mahu mereka berhutang oh. ah, adi, dia jadi masalah adi, hutang pula adi, lah, macam tu ah, itu ada. kena ada 3M tu ah, tadi ah, kena tengok okay. tapi kalau dah tak mampu janganlah berhutang dulu ah, ah. itu doktor ah. bukan cakap ah. rabun kewangan doktor tu <laughs> takut-takut buta kewangan dia ah. tu nah, no, nah, kita akan berhenti rehat seketika untuk sahabat pendengar lepas ni kita nak tahu <laughs> juga, tentang betapa pentingnya kita ada ada celik ada ada item celik kewangan dalam diri kita. Semuanya apa kita kita akan bincangkan lepas kita berhenti rehat seketika untuk anda sahabat pendengar jangan ke mana-mana. Teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di Ikim Inspirasi Inforia Islami. Ini maslahat. Maka kita tanyalah pada tuan mufti. La yuftin nas hatta yuftil mufti. Tak ada orang boleh keluarkan fatwa kecuali mufti. Mufti yang paling faham. Bila yang saya katakan ini bercanggah dengan fatwa tuan mufti, Maka campakkan pendapatku Pakat pendapat mufti Sebab apa? Sebab saya baru 2-3 hari kat sini Yang saya sampaikan hanya ilmu saja Sedangkan mufti Ilmu yang dah bercampur dengan wakil Yang terjadi di tengah-tengah masyarakat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bila bersyariah hidup lebih indah Dengarkan syariah dan perundangan Setiap selasa jam 10 pagi Hanya di IKIM Inspirasi imporia Islami Daripada saya Ustaz Abdul Somad Ayo sertai kempen Jom Menyumbang RM50 demi pembebasan Masjid Al-Aqsa dan Palestin. Hubungi kami 0389267019 dan layari Facebook Aman Palestin dengan roh, dengan darah. Kami berkorban untukmu, Ya Aqsa. Mak, tengok ni, tengok ni. Apa dia nak? Tak lama lagi kan mak nak tunaikan ibadah haji? Ni ha, SK ada promosi lambaian Kaabah bermula 5 hingga 28 Julai ni. Diskaun sehingga 50% tau mak. Ada hadiah percuma dan produk terbaru dari SK. Wah, jom ke butik SK sekarang. Nikmati promosi lambaian Kaabah SK dari 5 hingga 28 Julai ini di semua butik SK atau di sitihadijah.com. Siti Hadijah, lambang cinta abadi. Dengarkan IKIM, inspirasi inforia islami di Kuantan Pahang, 89.6 FM. Tak kira di mana anda berada, terima kasih atas kesetiaan terus bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami untuk dunia ekonomi. Hari ini kita nak jadikan diri kita seorang individu yang celik kewangan insya Allah Bersama kita di Konti, kita ada yang bahagia Prof. Madia Dr. Hawati Janun, bukan ketua kluster kewangan Pusat Pengajian Pembangunan Inklusif dan Lestari, Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Kebangsaan Malaysia. Kita nak kekal lestari kan? dan kewangan yang baik dan sejahtera. Itu yang sangat-sangat lah diidamkan oleh semua bebas ni doktor bebas daripada rasa berhutang dan sebagainya rasa sempit hati ni kan sempitnya ya Allah rasa macam kat manalah nak buat macam mana nak buat hutang sana sini dan sebagainya jadi ini kita kena atur terlebih dahulu perlu pada celik kewangan jadi uh, mungkin doktor boleh sarankan ataupun boleh pesan-pesan tentang pentingnya kewangan celik kewangan ni untuk semua individu sebenarnya doktor Okay, ngasih eh, DJ Jati. Mm -hmm. okay. So sekarang ni uh, kita mungkin boleh uh, mengupas sikit lah um, apa pentingnya eh, celik kewangan ni. Satu kita sebagai orang Islam, mm -hmm. okay, biasanya semua yang kita buat tu mestilah ada apa yang tututan di dalam Al-Quran dan juga Hadis ya. Eh. So begitu juga lah. Kalau kita lihat kepada celik kewangan ni dia merupakan satu ilmu ya, eh. dan apabila kita bercakap mengenai, uh, mengenai ilmu dalam Islam ni dalam al-Quran kita tak boleh miss daripada bercakap mengenai uh, surah yang menyebut perkataan ataupun dia punya uh, kalimah ikra membaca, membaca. okey membaca dia berkait sangat rapat tu dengan ilmu hmm. okey dan juga lagi satu adalah kita tahu bahawa kewangannya adalah merupakan harta ya yeah? so kita kena Bijak mengurus harta itu amanah yang diberikan oleh Allah Taala kepada kita mm -hmm. dan kita kena ada ilmu untuk mengurus harta tersebut. Okay. Dan uh, itu Al-Qurannya. Mm -hmm. Kalau kita lihat kepada hadis ya hadis yang diriwayatkan oleh uh, Tarmizi, ya, um, kita bercakap mengenai uh, hadis Rasulullah yang bermaksud ya tidak akan berganjak kedua kaki seorang hamba pada hari kiamat sehingga ditanya tentang empat perkara. Okay. satu tentang usianya pada apa dihabiskan dua tentang masa mudanya dan apa yang diperjuangkannya yang ketiga tentang hartanya dari mana datangnya dan ke mana telah dibelanjakannya dan keempat tentang ilmu apa yang telah dibuatnya so di sini harta dan juga ilmu eh. so itu merupakan tuntutan kepada kita untuk kita Um, jadi Celik kewangan ni Kita uruskan ya, penting. dengan baik Kita uruskan dengan baik Sekarang Supaya Sen tu nanti yeah. akan ditanya Ya yeah, Betul, betul. Ha. Uh, Itulah dia hmm. Kan Untuk mendapat keredaan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala Kan Allah. So kita kena Ada ilmu tu InsyaAllah hmm. tu semua Hmm um, ada dia punya ganjarannya ya. So kita buat tu semua untuk kita macam uh, DJ hati kata lah untuk jadi sejahtera kewangan hmm. kita bebas daripada masalah kewangan. Hmm, ah langkah tenangnya. Ya Allah, ketenangan fikiran uh, uh, tu kan kewangan uh, tak ada masalah. Uh -huh. Dan satu lagi kalau kita melihat mengenai pengurusan hartanya dalam Islam, kita tak boleh lari daripada maklumat syariah yang digariskan itu dipanggil hismam. Ya. Uh, penjagaan harta. Ya. Uh, dalam hal ini Islam menggalakkan umatnya Menghasilkan Mengembangkan Dan menggunakan harta Dengan bijaksana Dan tersusun mm -hmm. So itulah dia Apa yang kita buat mm -hmm. yeah. Dan itu pentingnya mm -hmm. Kita tahu Mengenai Celik Celik lah yeah. mm -hmm. Jangan jadi rabun kewangan Kalau rabun okay. tu cepat cepatlah lah Kan? Okay. kan? Cari, cermata. Balik. Cari cermata Cari cermata Cari <laughs> mata. Betulkan kembali retina yeah. anda <laughs> yeah. oh. Kemudian itu uh, Tuntutan uh, Ikut Al-Quran dan hadis Dan okay. seterusnya Kita juga melihat Ya, kita punya keperluan Asas hidup kita uh -huh. Dan juga kos hidup yang tinggi uh -huh. So memerlukan kita kepada Satu um, ilmu Dan juga sikap Dan juga gelagat kewangan yang baik Yang dirangkumkan dalam celik kewangan itu tadi uh -huh. Dan kita lihat ya, Kehidupan kita seharian ni Daripada yang tadi DJ, uh, DJ Yati kata uh -huh. Daripada kita bangun tidur Sehingga kita tidur malamnya Dan uh -huh. waktu tidur pun Kita tahu ada kos yang terlibat ada ya ada kos yang terlibat ha, ya kipasnya dengan aircondnya dengan lampunya ah. kan kemudian dah bangun tidur tu nak pergi kedai nak cari makan kena Sarapan ada minyak nanti. kereta pula kan? kan kan nak pergi kerja bayar ha. tol lagi ya bayar tol lagi kan dengan keretanya dengan tayarnya lagi ah ha. makannya minumnya nah, sarapannya sini. Sehinggalah malam oh. nanti kan ah ha. itulah dia ah. so kalau kita ni tak celik kewangan macam mana kita nak menguruskan semua tu Betul. ya so kalau kalau kita rasa macam kita memerlukan Kita merancang kewangan daripada awal Bila dapat gaji tu kita rancang Untuk setiap bulan tu macam mana Perbelanjaan kita apa yang ada hmm. So bila perbelanjaan ni pula Saya suka menyatakan bahawa kita terdapat dua eh, Jenis perbelanjaan ni Satu perbelanjaan yang tetap Yang mana setiap bulan memang kena ada hmm. Ya kalau kita ada duit ke tak ada duit pun memang kita kena bayarlah benda hmm. tu. Contohnya hmm. kalau kita menyewa ya, sewaan rumah kena ada. Kalau okay. tak nanti kena keluar kena daripada rumah. rumah pula. Betul kan? Hmm. Kemudian bil api, bil hmm. air. Hmm. Kalau Telefon. tak bayar nanti kena potong. Yeah. Kan? Ha, itu semua adalah perbelanjaan yang tetap. Okay. So perbelanjaan yang tak tetap ni ...itulah dia. Kalau kita berpuasa kita tak perlu makanlah macam tu. Ha, so itu adalah yang tak tetap punya. So itu contoh. Hmm. Kan? Baik baik baik. Ha. So oh. maknanya kita perlukan celik kewangan Bijak mengurus kewangan aa, Merancang kewangan Untuk kita aa, selesa hmm. Mengurus kewangan kita seharian hmm. Dengan kos hidup yang makin tinggi Dan aa, itulah dia Lagilah nak memerlukan kita Celik kewangan hmm. Okay? Hmm. Dan um, saya suka nak menarik Perhatian kepada uh, uh, Kos mengurus kewangan Dan juga kos hidup ni ya, hmm. uh, DJ Hati Saya nak berkaitkan kaitkan dengan life expectancy maknanya jangkaan hayat kita ya kalau daripada kita punya kajian ya hasil kajian mendapati usia manusia ni dia menjadi semakin panjang bila semakin panjang tu maknanya keperluan hidup kita memerlukan semakin banyak lah banyaklah banyak untuk, lah. ke ha, untuk kehidupan yang panjang kan? tu ha. okey dan lagi perlulah kepada literasi kewangan ni atau celik hmm. kewangan ni hmm. okey kalau kita lihat di Malaysia eh, contohnya jangkaan purata hayat hidup kita uh, ialah 75 tahun eh. oh, ya. Mm. okay? So jika umur umur kita lebih kurang 55 ke 60 tahun kita kira ya eh. mm -hmm. 55 ke 60 tahun maknanya kita memerlukan 15 tahun mm -hmm. ya untuk survive. kita survive yeah. kan. Walau bagaimanapun kita lihat ya eh, kajian oleh ataupun report daripada KWSP ni dia kata 50% daripada pesara dalam masa 5 tahun tu duit habis dah lepas 5 tahun pesara. So, kita tadi cakap ada 15 ke 20 10, tahun kan? Ada 10 tahun Aa, lagi berbaki tu macam mana? Macam mana, mana nak survive kan? Okay, no. Aa, so, maknanya memang perlulah kita kepada celik kewangan. Celik kewangan. Yeah. Mm, Itu baik pun baik. ramai yang belum uh, dapat dia punya kesedaran kat situ lah. Mungkin mm. tak tahu. So, kena celik lah. Hmm. Celik yang tadi tiga komponen tu ah tahu tu dulu kan. sedar dulu kan. kan. Tengah tidur ni kejut dah tolonglah kejut ni kan sebelum <laughs> apa apa lagi yang kejuk, lebih kejuk. lebih apa lebih teruk lagi berlaku hmm. kan. Kalau Jadi jam loceng tak jalan, eh. tak, jalan, tak jalan eh tak jalan eh. Sekarang orang guna jam loceng guna alam dekat handphone je uh. doktor kan. Kejejak matikan padam-padam yeah. macam tusnus hmm. saja masya-Allah. Uh, uh. Imannya uh, Perlukan kepada teknologi juga ke doktor untuk ni? Ya. Yeah. Kalau kita lihat sekarang ni kita punya teknologi ya eh, dengan industrial revolution 4 sekarang ni kita ada G5 ya. ha, mm. dia kita punya generasi kelima ni, te teknologi komunikasi ke generasi kelima ni kita lihat sekarang ni kat luar sana lah mm. berapa banyaknya produk-produk kewangan yang canggih, mm. yang kompleks, mm. yang kebanyakannya kalau kita tak tahu, kita tak nak guna pun ha, tetapi produk-produk itulah yang membantu kita untuk kita jadi lebih uh, memperolehi harta yang lebih tinggi mm -mm. ya yeah. Benda-benda macam tu Produk kewangan yang, yang sesuai kan hmm. Jadinya kalau kita tak celik kat situ Kita tak tahu produk tu ada Kita hmm. tak tahu kegunaannya Aspek undang-undangnya hmm. So banyak dia punya implikasi dekat situ hmm. eh uh -huh. So kalau kita lihat sekarang ni um, Teknologi digital eh dia memberi impact kepada industri kewangan kita dengan semua tadi itulah dia punya produk-produk tu kita boleh boleh ambil contoh sedikit lah kalau produk uh, perbankan Islam ya mm -hmm. kita ada uh, produk seperti Bay Alina. Wakalah... Wadiah damam, damama, berdamana... Mm. Kan? Semua jenis tu... Jadi ni... Ya konsep-konsep tu... Uh -huh. Kalau kita tak tahu... Kita tak celik... Berkenaan dengan produk kewangan tu... Macam mana kita nak... Menggunakan dia... Kan? Okay. Nampak macam uh. dengan islamik je... okeylah okay yes. lah tu... Boleh uh, oh, lah tu... Kan? Uh, tapi tak tahu dia punya dalam usi dia tu... Dia. Macam mana uh, kan... Kegunaan dia... Apa kebaikan dia uh -huh. untuk kita uh -huh. kan... Apa sebenarnya uh. antara risiko... Kewangan... Uh, teknologi kewangan macam tu lah doktor... Okey... Selalunya kalau kita tengok ya... Eh, um, yang paling kerap sekarang ni kita dengar dalam media ataupun dalam surat khabar semua kan uh, pasal scam kewangan hmm, ni ya scam. Uh, scam penipuan kewangan hmm. ni kadang-kadang kalau kita tahu pun mungkin adanya unsur-unsur uh, apa yang dikatakan sebagai kena Pukau pukau terpedaya kadang-kadang ha, terpedaya ha. macam tu kata-kata manis tu kadang -kadang, yes. kadang kadang dia buat orang tak perasan yeah. ya dia tapi sekurang-kurangnya apabila kita celik ni mm -hmm. kita boleh cuba kurangkanlah mm -hmm. kan kita avoid kan macam mana mm -hmm. so kalau kita lihat ya melihat kepada scam kewangan ni kita saya suka nak men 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 menyatakan laporan ya daripada jabatan polis berkenaan dengan scam kewangan ni mm -hmm. kalau kita lihat tahun 2015 hingga suku awal tahun pertama 2017. Itu maknanya tak sampai 2 tahun tu. Hmm. Dia punya kes ada 1883 kes scam kewangan ni hmm. melibatkan berjuta ringgit lah Hampir 2000 Hampir juga ni. Ha. Ha. betul. Dalam masa 2 tahun. 2000. Itu yang dilaporkan kepada polis. Betul. Kalau yang tak dilaporkan tu Senyap bayangkan. Ha. Ha. banyak kan. Ha. So kita takut macam tu. Memang keadaan tu makin lama makin meningkat ha. terutama sekali dengan lah makin tingginya teknologi kewangan ini ha. Orang pandai lebih tinggi juga teknologi yeah. mereka nak menipu. Ya, <laughs> Masya-Allah. Betul. Allah dan lagi satu uh, kalau kita lihat kepada teknologi kewangan ni kalau kita tak peka kita mm -hmm. tak celik ya eh, mm -hmm. mengenai dengan produk-produk kewangan di pasaran kita mungkin tersisih ya eh, tertinggal daripada arus uh, teknologi kewangan ni pun tak boleh lah, doktor pun ya. tak boleh juga sebabnya mm -hmm. kalau kita contohnya Salah satu um, elemen yang kita guna untuk meningkatkan pendapatan kita adalah melalui pelaburan. Hmm. So kalau pelaburan ni dia punya produk-produk kewangan dan pelaburan tu sekarang ni makin lama makin canggih, eh? makin kompleks. So kalau kita tak terlibat dalam tu, kita makin tertinggal-tinggal. Hmm. Terutamanya nanti kalau kita melihat juga salah satunya kepada uh, mereka usahawan yang berniaga so bila berniaga ni uh, bayangkan eh, kalau kita nak buat bayaran online kalau kita tak celik kat situ mm. orang lain semua dah maju ke depan mm. ni kita tertinggal kita, kita masih, kita masih, lagi, lagi, masih uh, lagi beratur kat counter yeah, uh, kan. kita minta customer bayar guna pakai hantar uh, cash ke uh, macam tu kan macam nak berjalan uh, dengan maju yeah, ya, betul kita. dia dah tertinggal kat situ lah uh, kan. nah, so, enough, so itu adalah antara-antara uh -huh. uh, risiko, risiko pada teknologi kewangan ni baik-baik oh, hmm. tapi baik. yeah. ada juga satu soalan kalau boleh doktor jawab lah kan Dia mm -hmm. kata, kata sahabat kita ni Puan Nur ni kata Macam mana kalau kita beli emas setiap kali kita Dapat gaji adakah itu juga Dia, dia anggap sebagai aset untuk masa depan Atau bagaimana sebenarnya doktor Okey, Dia macam ni bila kita bercakap mengenai Menabung ya eh, minggu mm -hmm. lepas mm -hmm. menabung ni bukan Sahaja menabung cash eh. mm -hmm. ha, oh, Kita melabur emas tu pun Consider menabung juga ha, mm -hmm. sebab kita Letakkan duit kita tu dalam satu Aset Ya, yeah. Aset hmm. dia Macam komoditi lah Ya yeah. Emas yeah. uh, tu sebagai komoditi Dan juga saham Saham tu Aset kewangan hmm. uh, So bolehnya uh, Aset kewangan Dan juga aset bukan kewangan Baik uh, macam tu. Alhamdulillah yeah. Terima kasih yeah. banyak doktor Maknanya Macam-macam yeah. cara kita Kalau yeah. kita betul-betul nak menyimpan Yang penting yeah. kena ada Mahu tu Ya yeah. Mahu, <laughs> mahu yeah. tu InsyaAllah uh, Kalau ada anda mahu Untuk menyimpan InsyaAllah yang lain semua Mampu untuk anda dapatkan InsyaAllah yeah. Terima kasih banyak doktor Untuk berkongsi pada hari ni Mungkin sedikit Kat hujung ni Kesimpulan lah yang boleh doktor titipkan untuk rakan-rakan pendengar kita Menjadi seorang yang celik kewangan Supaya hidup lebih tenang dan sejahtera InsyaAllah Okey, terima kasih eh. DJ Yati Kita Aya. tahu dah, celik kewangan ni adalah Antara usaha kita ya, mm -hmm. Sebagai insan dalam mentadbir Urusan kehidupan kita Agar perjalanan hidup kita lebih diberkati Lebih dirodai Allah okey. Dan celik kewangan ini Boleh membawa kepada gelagat kewangan yang baik mm -hmm. okay? Mempunyai tabungan Dan pelaburan yang tinggi Yang mana kita boleh gunakan untuk Kita buat kebajikan juga mm -hmm. Dan bagi untuk kita membangun Kita punya ekonomi diri kita Ekonomi negara, ekonomi umum semuanya, ok, jadi so, itu saja dan eh. nah, biji hati baik, baik, Alhamdulillah, terima kasih banyak Doktor untuk perkongsian ya. minggu lepas dan minggu ni, ya. ya, berkenaan dengan keuangan, apa lagi anda mahu untuk kita jadi orang yang mempunyai uh, kelapangan dalam keuangan kita, ya. kan, insyaAllah terima kasih banyak untuk perkongsian ya. uh, sampai kita bertemu lagi lain masa, insyaAllah, terima kasih insya banyak Allah. Doktor, Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh dan untuk anda semua pendengar, telah sampai ke penghujung juga pertemuan